korang boleh pergi rehat dah raya, dah punya loceng dah tu. Korang pergi, korang dah boleh pergi keluar rehat, dah boleh keluar daripada kelas ni. Pelajaran kita pun dah tamat, dah boleh pergi keluar rehat dah raya, okay? Baik cikgu, saya nak pergi rehat lah ya. Cikgu pun nanti pergi makan juga tau. Okay, terima kasih cikgu. Okay, aku dah boleh pergi keluar rehat. Aku kena laju ni, nanti makan dah kenti habis. Tak ada orang lagi ni. Sempat lagi aku beratur ni. Eh, tak ada beratur, tak ada orang pun nak beratur. Yeah, aku boleh ambil pizza tu lah. Ya sayang, nak beli apa? Oi, kamu ni dah kenapa? Berangan ke apa? Cepatlah sikit ambil makanan. Budak-budak ramai datang dah tu. Cepat sikit. Okey, okey, okey. Baik makcik, baik makcik. Okey, saya ambil pizza dulu eh. Dan saya pergi duduk, okey? Uish, garang juga eh makcik tu marah aku tadi. Tapi asal makcik kantin tu pergi aku sayang eh. Mungkin semua orang pergi sayang kot. Bukan aku je. Ke betul dia cakap aku berangan? Entahlah. Macam-macam lah hidup ni. Berangan apalah. Entahlah, baik aku makan je.